Okey, dah cuti seminggu. Lepas hamba ingat itu free run dekat track off-road Langkawi. Hari ni barulah berpeluang nak tengok balik kereta Bison ni. Lepas cuci-cuci blue pun semua. Okey. Kita try tengok hari tu basuh dengan ayak pun semua. Harap motor semua elok lagi lah. Bateri dah connected, kita on remote dulu. Okey. Connect. Okey. Okey, dah connected. Ni ada modified kipas. Okey. Kita sejukkan motor, supaya AC semua fungsi detik. Okey, jangan tengok lah. Dia buka ni tadi sama. Okay.